cabaran kes-kes tingkat tinggi di kereta penaji, kes orang kerja semua. I think as far as we are concerned, the case is to be treated like any ordinary case. You know, when it's fixed, kena jalan. And it's just that public yang yang macam mana nak kata, is the public expectation yang mungkin menjadikan kes itu lebih atau boleh menjadikan kes itu berbeza daripada kes-kes yang lain. But in terms of the court, kita tidak mempunyai pandangan bahawa kes ini harus dilayan secara berbeza dengan kes-kes lain. Yeah, in terms of procedure, in terms of apa-apa yang patutnya berlaku dalam sesuatu perbicaraan akan tetap terpakai kepada kes yang berprofil tinggi itu. Apa yang nampaknya berbeza itu pada saya cumalah pandangan masyarakat. Ya. Dari sudut mahkamah sama saja.